Hari ini saya sangat gembira sebab banyak barang saya yang dah sampai. Jadi jom kita unboxing satu-satu. Mula-mula ini kita buka ini. Okay, guys, saya dah ambil gunting. Jom kita unboxing ini. Sekejap ya, geng. Ini dia. Ada sofrok, tali. Tu. Ada tali. Ni ada soft plastik kecil, soft plastik besar pada. Ni ada tali dia bagi, mantap bagus. Okay, dalam ni pun ada macam-macam barang. Barang apa dia ada? Okay, dia jadi ada macam soft plastik. Tu dia ada macam cacing, tapi ni bukan cacing betul tau. Dia cacing tipu. Jadi saya akan review waktu saya mancing nanti. Oh ni Mino. Tak boleh. Okay, ni Mino. Ini Mino juga ke? Ada dua Mino. Ni katak soft plastik. Okay. Alah, comel. Ni katak soft plastik juga. Ni pun katak soft plastik. Macam soft plastik. Dia panggil katak soft plastik tu. Comel. Nampak macam betul. Ni berat tapi Ni bukan pun betul. soft plastik. Soft plastik besar. Okay, jadi tanpa membuang masa, je kita review yang lain. Jadi barang yang kedua ialah, jom kita tengok sama-sama. Barang yang kedua, saya beli mesin reel saugailang je. Nanti alhamdulillah saya akan kumpul duit dan beli reel saugailang yang boleh beli zinc tu, yang boleh ada zinc tu. Okey ni. Okey, memang mantap, geng. Color merah. Jadi kita tengok, kita buka. Okey ni, geng. Mantap. Ini memang tu. Selamat saya beli yang baru punya. Saya beli rod. Ni. Nanti saya buka. Saya review nanti. Okay, mantap. Rin ni. Terbaik saugailang. Nanti saya akan beli yang harga dia 100 ke atas yang boleh bunyi zinc tu. Okay, jadi tak kat sini dulu. Jadi yang ketiga. Agaknya yang ketiga ni apa je, guys? Okay, kita buka. Okay, ini ialah tali reel. Tak kisahlah reel apa je, kan? Okay, tunggu sekejap, kan? Okay, ni Proberos. Ini buang. Nanti aku sempuk. 20 LB. Berapa LB ni? Tak kisahlah berapa LB. Ini dia berwarna-warni, geng. Jadi kita taruh sini dulu. Barang yang keempat. Ini saya rasa pelampung. Jadi kita buka. Okay, jadi kita buka. Sebab saya rasa betul lah ni pelampung. Okay, geng. Betul-betul. Ada 3. Saya beli 3. Tok sini dulu. Di atas ni. Okay, geng. Ini saya rasa rod saugailang. Jom kita buka. Okay, geng. Memang dapat rod saugailang. Dia bagi beg ni memang mantap lah. Saugailang ni memang tu. Sebab tu saya selalu beli tu. Saugailang ni dia murah tapi kualiti dia boleh lah. Jadi jom kita buka. Okay, ni saya beli rod ikan puyuh. Inilah rupanya kadut dalam beg. Jadi kita buka kalau kat luarnya macam ni. Tapi saya order color. Dia nampak dalam video color color purple, kau tahu tak? Tapi sebenarnya ni color purple. Dalam video nampak color biru tapi tak apalah. Jadi kita buka.
Okey geng, saya beli yang paling pendek. Tapi pendek-pendek dia taklah pendek sangat. Tak pendek sangat geng. Boleh. Ni memang tak pendek. Memang serius tak pendek. Dan dia suka bukan bagi erot ni je. Seller ni sangat-sangat baik hati. Lepas tu dia bagi mata kail. Mata kail ni sangat mantap. Sebab colour emas. Jadi kita buka. Okey, ni mata kail dia. Dengan pelampung. Pelampung kan? Ni tak silap saya. Jadi jom kita buka pelampung yang jenis ni. Saya membeli pelampung yang jenis berjarum macam ni. Tengok kualiti dia macam mana. Dan saya order ni besar juga. Tunggu sekejap ya geng. Okey ni geng. Ni jenis pelampung punya. Pelampung jarum. Jadi jom kita susul-susul tak kat sini. Okey, ni ialah barang-barangnya. Mantap betul geng. Ini tali dapat. Ini tali lagi. Itu video kali ni. Bye bye.